keupayaan seseorang itu waktu muda, waktu remaja, mampu menahan tekanan hidupnya. Tetapi bila sudah tua, maka kemampuan tubuh, fizik, fikiran sudah tak mampu lagi menahan tekanan-tekanan hidup. Orang tua mengambil sikap berdiam. Sebab apa? Sebab dia sudah tidak mampu. Keupayaan menahan tekanan-tekanan hidup itu bergantung kepada human growth hormone. Walaupun kita mempunyai motivasi yang tinggi, hanya boleh diberikan kepada golongan muda yang sudah mempunyai kecukupan human growth hormone. Tapi kalau golongan tua yang tidak cukup human growth hormone, motivasilah setinggi mana pun, mereka tak mampu untuk keluar daripada permasalahan. Tak mampu. Tak mampu untuk keluarkan dalam diri mereka itu kegelapan. Sebab apa? Sebab mereka tidak ada alat. Mereka tidak ada hormon. Mereka memerlukan human growth hormone. Ini di antaranya. Jadi ibu bapa kita seharusnya kita hadiahkan ini supaya mereka merasai kegembiraan. Kalau mereka sukar untuk semprot daripada lidah, semprot dalam air bagi minum, maka human growth hormone ini adalah merupakan satu hadiah anugerah Allah yang paling besar dalam penjagaan kesihatan manusia. Pak Haji boleh sebutkan ini, kalaupun dikatakan human growth hormone ini sebagai satu hormon, tetapi pada Pak Haji, dia bukan hanyalah satu hormon, tetapi dia adalah anugerah daripada Allah. Allah yang menganugerahkan. Anugerah apa? Anugerah kepada manusia diberikan ilmu untuk mencari sumber human growth hormone ini apabila tubuh badan kita sudah kehilangan hormon tersebut. Kita tidak boleh menanti waktu tua itu berlalu dengan penuh kegelapan. Kita harus berusaha untuk keluar daripada perasaan itu. Maka Allah memberikan ilham kepada sebahagian daripada kita, tidak diberi kepada sebahagian yang lain, untuk kita mencari jawapan bagaimana untuk menyelesaikan permasalahan tekanan pada jiwa bagi orang-orang yang sudah ke usia senja. Maka Allah memberikan human growth hormone. Subhanallah. Ini dapat kita lihat kalau ketika seorang itu ketika mudanya tidurnya Masya Allah bagus, anak kecil tidurnya panjang, dewasa dia sikit tidurnya makin pendek, tapi masih cukup. Tetapi bila sampai ke usia senja, tidurnya pendek sekali dan dia tak bisa tidur pada waktu malam. Bila dia tak dapat tidur pada waktu malam, pada ketika itu, maka dia mempunyai permasalahan kepada tenaga. Kalau kita tak dapat tidur, kita hilang tenaga. Tidur itu membangkitkan tenaga. Tidur jangka masa yang panjang atau pendek tidak menentukan tenaga itu diperolehi lebih ataupun kurang. Tetapi tidur itu mesti tidur yang berkualiti. Bagaimana cara untuk dapat tidur yang berkualiti? Kita berikan human growth hormone. Jadi bagi mereka yang suka tidur pada waktu malam, bagi mereka yang tak ada tenaga untuk bekerja, tak ada tenaga untuk berfikir, tak ada tenaga untuk bergerak, maka dia perlu memperbaiki tenaga itu dalam tidurnya. Walaupun tidur yang pendek tetapi berkualitas, sehingga kan tidur itu walaupun dalam tempoh masa 1 atau 2 jam, tapi dirasakan tidur seperti tidur 6 jam, 8 jam. Masya Allah. Sebentar saja tubuh badan akan repairing dan mengenerate energi itu keluar dengan cepat. Itulah human growth hormone. Jadi indikator dia tengok pada tidur. Kita ini lupa, kebanyakan sakit mencari obat, tapi kita lupa tentang melatonin. Melatonin adalah doktor yang kedua selepas human growth hormone. Melatonin adalah hormon tidur.
Tetapi melatonin ini tak boleh dikeluarkan oleh pineal gland ataupun semakin kurang dikeluarkan oleh pineal gland dengan perubahan usia kita yang menginjak pada usia senja. Tetapi dengan pengambilan HGH, maka melatonin daripada pineal gland itu dikeluarkan dengan secukupnya. Masya Allah. Bila seorang itu dapat tidur, maka dia dapat menahan beban yang berat pada pemikirannya, hatinya menjadi tenang, gembira, emosinya terkawal. Kita bercakap tentang emosi. Bagaimana kita lihat bahawa emosi ini, boleh tak kita mengawal emosi? Atau emosi yang mengawal kita? Boleh tak emosi itu boleh dikawal, mempunyai ketenangan, mempunyai kebijaksanaan di dalam membuat sebuah kebijakan. Itu semua adalah emosi. Jadi oleh sebab itu mereka-mereka yang melibatkan dengan apa juga aktivitas kehidupan, seorang guru perlu mempunyai emosi yang baik, seorang pelajar perlu mempunyai emosi yang baik, seorang pekerja harus memiliki emosi yang baik, seorang yang menjadi pentadbir dia perlukan emosi yang baik, ahli politik dia perlukan emosi yang baik, ya, seorang doktor dia memerlukan emosi yang baik. Kalau dia tidak memiliki emosi yang baik ini, maka dia akan menyebabkan kerja-kerjanya itu mengalami kecacatan. Hidup kita ini dikawal oleh emosi. 4 perkara yang sangat penting: physical, mental, emosi, spiritual. Emosi sangat penting sebab emosi ini akan menentukan bagaimana kita berinteraksi dengan lingkungan kita, bagaimana kita itu melayani lingkungan kita. Kalau boleh Pak Haji selitkan di sini satu ungkapan untuk kita faham. Apakah dalam hidup ini yang disukai oleh Rasulullah? Apa yang Rasulullah itu suka dalam hidup ni? Dengar jawapannya betul-betul. Rasulullah itu suka sekiranya umatnya dilayani dengan sebaik-baiknya. Rasulullah itu, kesukaan Rasulullah itu suka apabila umatnya dilayani dengan sebaik-baiknya. Bermula daripada hal kecil. Kita ambil hal kecil. Bagaimana Rasulullah untuk melayani umat? Pertama, Rasulullah SAW itu suka memakai minyak wangi, sehingga akan senang orang ketika duduk bersama Rasulullah itu akan terhidu kewangian daripada tubuh Rasulullah SAW. Sehingga sahabat mengatakan di mana juga lorong jalan yang dilalui oleh Rasulullah, mereka dapat mengetahui kerana bau itu masih terdapat pada jalan tersebut. Memakai minyak wangi ini membuat orang senang, membuat umatnya itu senang. Itulah kesenangan Nabi SAW. Itu dapat dilihat kepada bagaimana kita melayani tetamu. Buat tetamu kita senang, maka itulah kesenangan Nabi SAW. Bagaimana membuat Nabi itu senang? Dengan menyenangkan umat-umatnya, iaitu dengan menyenangkan saudara dan lingkungan yang berada di tepi kita. Jangan jadikan orang cemas, jangan jadikan orang takut, jangan jadikan orang tidak berharga. Jadikan ke semua orang berharga. Jadikan ke semua orang berguna. Jadikan ke semua itu harus dirangkul dalam sebuah kebesaran hati yang dimiliki oleh orang yang memiliki emosi yang terkawal.